TV KPM Salam sejahtera anda sedang menonton sukses SPM 2021 bersama dengan saya Sean Stevens selaku hos anda Baiklah sebelum kita mula saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19 seperti memakai pelitup muka, kerap cuci tangan dengan air dan sabun, pakailah hand sanitizer dan apabila anda berada di tempat awam jangan lupa untuk scan My Sejahtera dan juga pastikan jarak di antara satu sama lain tidak kurang daripada satu meter. Dan untuk hari ini adalah mata pelajaran pengajian kejuruteraan mekanikal untuk topik apa? Ha topik itu sangat-sangat menarik tetapi sebelum tu jom kita tengok profil guru. Bersama kita pada petang ini adalah Cikgu Muhammad Nasir. Beliau merupakan pegawai perkhidmatan pendidikan daripada Sekolah Menengah Teknik Tunku Abdul Rahman Putra Pulau Pinang. Hai cikgu. Alhamdulillah. Alright. Baiklah cikgu, sebenarnya saya nak tanya apakah yang menarik pas, tentang topik kita pada hari ini? cikgu? Okey, topik ini adalah modul 4 daripada tema 4 iaitu yeah. reka bentuk kejuruteraan. Di mana reka bentuk kejuruteraan ini kita membincangkan tentang apa yang kita nak reka. Ya. Yeah. Tapi untuk kali ini kita jurus pada reka bentuk rumah hijau. Oh. Ha, jadi rumah hijau. Jadi ah bila rumah hijau kita ha, kita ada hubung kait dengan apa nama berkebun di rumah. Contoh, ha. tahu kenapa kita perlu berkebun di rumah? Berkebun di rumah aku. Atau utamanya pada masa ini aku sebab uh, pandemik kan banyak barang yang memang uh, apa ni yang uh, memang dah naik hargalah itu Dan okay. kalau kita dapat berkebun di rumah tu Kita dapat uh, mengurangkan perbelanjaan dari segi membeli bahan-bahan Seperti sayur dan juga buah-buahan Betul itu Betul, Tania Tepat jawapan okay, dia Dan rasanya untuk hari ini memang topik yang sangat-sangat menarik Tetapi sebelum itu, apa kata kita amalkan supaya itu Jom kita ke meja di hadapan kita sini okay. Aa, Di atas meja tu ada hand sanitizer ataupun jemput basmikuman saya pun akan pakai sekali. Ha, kita kena sentiasa ikut SOP ya, Ego. Ya. Okey, dan untuk sekarang ni apa kata kita tengok sebuah video yang menunjukkan pandangan murid kita yang akan mengambil subjek ini. Jom kita tengok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Hanis Aini binti Hairah Zaizan. Dan saya merupakan pelajar daripada sekolah menengah teknik Tunku Abdul Rahman Putra dan saya mengambil jurusan kejuruteraan mekanikal. Uh, sebagai pelajar di sekolah menengah teknik, saya berharap saya dapat mencapai cita-cita saya dengan membuat dengan menjawab peperiksaan SPM 2021 ini dengan lancar dan saya harap mendapat keputusan yang cemerlang untuk mengharumkan nama uh, keluarga dan juga nama sekolah. Hmm. Sekian. Assalamualaikum, nama saya Nurul Najib binti Mama Zali dari Sekolah Menengah Teknik Tengku Abdul Rahman Putra Pulau Pinang. Antara sebab saya menyukai pengajian kejuruteraan mekanikal ini adalah kerana saya dapat mempelajari dan memahami pendedahan serta ilmu yang baru dengan lebih mendalam, terutamanya dapat mengetahui bagaimana cara satu mesin itu berfungsi dan dihasilkan itulah dia pandangan memik kita yang akan mengambil ataupun yang tengah uh, belajar ya uh, mata pelajaran pengajian kejuruteraan uh, mekanikal sebab dan kejuruteri uh, ini ada banyak kan ibu ada yang mekanikal ada yang elektrikal, yeah. ada yang... Eh, banyaklah, Ego, kan? Yeah. Tapi untuk hari ini, kita akan fokus kepada mekanikal. Dan bukan kita berdua saja pada hari ini, kan, Ego? Yeah. Kita juga ada murid-murid kita yang berada dalam talian yang akan turut serta dalam pembelajaran kita pada hari ini. Jom kita tengok siapakah mereka. Hai, semua! Ah itulah dia muka-muka ceria Hai, kita. Hai, Ya, ya semuanya. Ah, Yang handsome, yang kacak dan juga cantik. Okey, ah, apa saya ya, akan buat petang. sekarang? Ah, Selamat petang. Dah makan ke? Ya, ha, soalan yang oh, sangat ialah penting. Saya sampai Ah, okey okey. Saya akan sebutkan nama anda. Uh, sila kenalkan diri anda ya. Kita mulakan dulu dengan uh, Alif. Nama saya Muhammad Alif Sufaqar bin Mustasari dan saya dari Sekolah Menengah Teknik Tunku Abdul Rahman Putra. Okey, Alif, nama saya nak tanya anda ya, apakah cita-cita uh, anda? Okey, cita-cita saya saya nak jadi uh, uh, engineer oil and gas. Oh, kenapa ya? Sebab um, bapa saya kata gaji uh, untuk engineer ni untuk engineer oil and gas ni banyak sebab tu saya minat. <laughs> Okey memang benar. Itu pun yang saya dengar lah. Okey ha? terima kasih Alif. Uh, dan yang seterusnya Nor uh, Nur uh, Amalin. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Amalin Kristina binti Dijuan dan saya bersekolah di Sekolah Menengah Teknik Tunku Abdul Rahman Putra Cita-cita saya untuk menjadi seorang guru pelajaran mekanikal. Okey, kenapa ya? Kenapa nak jadi seorang guru? Kenapa tak nak jadi macam uh, Alif tadi? <laughs> uh, sebab saya ingin mengajar pelajar-pelajar yang akan datang untuk menjadi seorang yang bijak dalam mekanikal. Ah, okeylah memang betul lah dan jasa seorang guru, guru itu memang tidak boleh dilupailah. macam saya pun saya ingat lagi cikgu-cikgu saya. Okey, terima kasih Amelin. Uh, dan seterusnya kita ada Nur Idina Kistina. Hai, uh, hello. Assalamualaikum. salam sejahtera semua. Nama saya Nur Idina Kistina binti Faiz. Dan saya bersekolah di Sekolah Menengah Teknik Tun Abdul Rahman Putra. Dan cita-cita saya untuk menjadi pensyarah yang mengajar kursus uh, pengajian Okey, dan kenapa pula apakah uh, apa ni uh, kenapa anda nak jadi seorang pencerah? Um, sebab mungkin um, buat buat uh, buat masa ni saya nampak kebolehan saya dalam mengajar kawan-kawan tambah-tambah waktu PKP kan. Jadi um, itulah yang saya nak cuba selesaikan. Oh, Okey, baiklah. Terima kasih Dina dan seterusnya kita ada Farisha. Ya, Assalamualaikum. nama saya Nofari Syamsara binti Abdul Rahim. saya dari Sekolah Menengah Teknik Tungku Abdul Rahman Putra. Cita-cita saya nak jadi seorang engineer. Okey, oh, okay. terima kasih Farisha. Seterusnya kita ada Syahir Akmal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Syahir Akmal bin Khairul Anwar dari Sekolah Menengah Teknik Tungku Abdul Rahman Putra. Cita-cita saya ingin menjadi seorang engineer kenderaan ter, tertak, uh, ter, uh ter, ter, apa fokuskan ke arah kenderaan cerita lah utamanya. Ah, alright, terima kasih. Dan yang terakhir kita ada Iz. Hai, Assalamualaikum. Nasrat Asyatra. Nama saya Muhammad Iz al bin Azim. Saya dari Sekolah Merengat Teknik Tunku Abdul Rahman Putra. Okey, terima kasih dan sebelum kita teruskan lagi, apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Assalamualaikum, nama saya Nur Mawadah dari Sekolah Menengah Teknik Tunku Abdul Rahman Putra. Saya suka akan subjek kejuruteraan mekanikal ini kerana terdapat banyak komponen yang menarik yang boleh saya pelajari seperti takal, tali sawat, pegas dan sebagainya. Saya juga dapat mengetahui lebih dalam tentang penggunaannya. Terdapat banyak bidang dan kejayaan yang boleh dicuburi dalam pengajian ini. Terima kasih. Kembali semula ke sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Muhammad Nasir. Baiklah Cikgu, jom kita mulakan pembelajaran kita. Silakan Cikgu. Okey. Okey. Untuk tajuk hari ini, kita akan mula iaitu pengurusan projek. Okey, pengurusan projek. Di mana dalam pengurusan projek ini, Okay, dalam pengurusan projek ini, iaitu kita ada menerangkan aspek pengurusan projek, iaitu pembentukan kumpulan, peranan ahli kumpulan mengenal pasti masalah iaitu senarai-senaraikan apa masalah maklum, maklumat pengumpulan maklumat mengenai masalah dan rumusan kenyataan daripada masalah yang kita dapat tadi. Okey, kemudian yang keempat pula penjadualan-penjadualan projek. Okey, penjadualan projek, okey. Di mana anggaran kos, patu kemudian pengawalan projek dan satu lagi iaitu pemantauan apa nama kemajuan projek, okey. Dan seterusnya iaitu 4.2 ni iaitu eh kita aplikasikan aspek uh, pengurusan projek ni pada bentuk yang sebenar okey kita teruskan lagi okey jadi projek ni eh okay, bila sebut ada projek merupakan satu tugasan eh yang di, yang sementara yang diberikan oleh pengguna untuk menghasilkan produk eh dalam menyelesaikan eh uh, menyelesaikan menghasilkan produk memberi perkhidmatan atau penyelesaian contohnya ini produk okey kemudian yang ini perkhidmatan ataupun penyelesaian itu dia sebab tu dia ada merah biru dan hijau Okey, okay. orang suka minum yang hijau. Ah, tu aje. Okey. Yeah. Ha, sebab dia lebih orang kata veggie, veggie lagi kan. Okey, ah. terus lagi. Okey. Okey, kemudian okey, yang ni yang e eport ni kata tu. Ni eport ni yang kata, dia kata merupakan proses membimbing sesuatu projek daripada permulaannya berdasarkan kemajuan, okey, berdasarkan kemajuan dan prestasi aktiviti yang terlibat, okey. Dan uh, dalam projek tersebut sehinggalah projek itu berakhir. Ah ha, itu cikgu letakkan gambar orang apa nama atas uh, tie rope ni ah ya yeah. uh, dia kena bersungguh-sungguh waktu dia berjalan tu uh, itu memastikan projek tu sampai okey okey terus lagi uh, kemudian aspek yang terlibat adalah perancangan penjadualan pemantauan okey kemudian uh, kawalan semua langkah ni dan aktiviti projek ni okey uh, adalah bertujuan untuk mencapaikan objektif Okay, tanpa objektif kita tak boleh buat apa Okay, kemudian mengikut masa kos dan apa yang terlibat kualiti dan spesifikasi yang ditetap. Contohnya spesifikasi ini, okay? Yang ini penting. Kadang beli contoh paling senang makananlah. lah. Yeah. Kita beli contoh kuih pau, okay? Mm. Kuih pau di Johor dengan kuih pau di Pinang lain. Ah. Ah, kuih pau di Johor selak nampak isi lah. ya. Yeah. Okay, kuih pau di Pinang selak tak nampak isi lagi dia punya tebal tu. itu, itu sofistikasi lain, lain. Oh. mungkin cita rasa di Pulau Pinang lain, cita rasa di Johor lain. tu berbeza. So pun nasi lemak kan? Ha. Uh -huh. Ha, kata coconut rice, satu lagi dia kata oil rice. Dua beza. Okey. Okey, terus lagi ya. Eh. Okey, nak nak okey eh, eh? boleh eh? Boleh ikut cikgu. Okey, alhamdulillah. Cikgu. cikgu. Okey seterusnya perancangan projek. Okey ini ini penerangan projek. Macam mana kita nak terangkan projek? Okey jadi projek ni a uh, taraf hidup yang terlalu tinggi atau berbeza dan kita perlu men, uh, mengurangkan perbelanjaan Belain. dan penanaman. Okey. Boleh uh, penanaman sayur yang boleh mengurangkan perbelanjaan. Tanam sendiri. Kemudian bagi pemilik rumah yang bertanah tak ada masalah depa boleh uh, keliling rumah tapi yeah. ni rumah kondominium uh -huh. takkan nak bawa tanah lambat dekat koridor uh -huh. marah uh -huh. jiran, -jiran uh -huh. sebelah kan uh -huh. okey uh, jadi kita kena hasil satu mekanisme ataupun satu benda satu pot atau satu apa untuk membolehkan uh, kita menanam sayur di situ Itu wujudnya rumah hijau okey okay. okay. lagi kajian okay. ini salah satu lah kan Contoh di mana uh, rumah hijau, uh, apa yang perlu ada dalam rumah hijau. Okey, yang ini kalau jenis yang kreatif, kreatif dia akan tebuk dinding letak situ. Itu pun boleh tak ada masalah. Yeah. Dan idea ini pun cikgu tengok satu akuarium di apa nama? akuarium Tunku Tuan uh, Tunku Abdul Rahman. Yeah. Dulu dah sana tak ada lah. Hmm. Ini konsep dia. Itu konsep ah. rumah hijau dia buat eh. Okey, terus lagi. Okey, penerangan dia. Okey, kenapa perlu kita berkebun? Ha, macam tadi apa nama pengacara kita buat tadi kan? Saya yeah. cikgu tanya, dia jawab. Okey, dapat mengurangkan perbelanjaan. Anda mendapat buah-buahan ataupun sayur-sayuran dengan sendiri. Kemudian boleh mendapat makanan apa nama kari apa semua dengan mudah. Kita petik aja. Ya yeah, betul. Ah ha, okay. ha. kita petik. Contohnya kita tengok dalam TV mm -hmm. di mana chef-chef semua petik daripada tingkap dia saja. Ah ha. ha, tu satu satu tu rumah hijau tu. Yeah. Okay. Okey, terus lagi. Satu lagi, makanan tumbuh-tumbuh yang kita tanam ni bebas daripada bahan kimia. Ya, betul. Okey, sebab rumah hijau dalam keadaan tertutup. Okey, terus lagi. Eh. InsyaAllah, uh, kenapanya perlu. Okey, boleh menjadikan sebagai hobi. Okey, hobi yang kita, uh, hobi menanam dan sebagainya. Okey, dan cikgu go through lagi. Okey, dan yang akhir sekali iaitu dapat menikmati makanan organik yang dihasilkan okay, sendiri dengan kos yang rendah kalau kita tanam apa saja pun kos tu rendah sebab kita dan satu lagi tanah yang kita guna tu kita boleh recycle sama ada kita guna aquaponik, hidroponik ataupun tanah tu sendiri. Okey, tanah tu kita boleh recycle sentiasa sentiasa Okey. Dan kita terus lagi. Okey. Okey. Kemudian contoh rumah hijau yang cikgu akan tunjuk pada rajah 4.2, benda ni kita boleh tengok dalam buku teks eh, di tempat okay. 4, okey modul 4, okey. Ha, ini spesifikasi dia yang rumah hijau ni spesifikasi rumah hijau yang kita perlu ada yang pertama penggunaan dalam rumah saiz maksimum kemudian kos keseluruhan kos kena tentu dulu kadang terlalu mahal pun tak guna juga jadi kos kena ada okay. kemudian mudah dialihkan dan jangan jangan masa uh, projek siap berapa lama berapa sekian-sekian masa kita kena tahu berapa lama kita nak siapkan projek itu. okey terus lagi okey ha, ini contoh-contoh rumah hijau okey contoh rumah hijau okey okay. uh, terus lagi perancangan projek. Ha, jadi maknanya dia setelah kita dapat uh, perancangan atau penerangan daripada dia ni maknanya dia uh, murid ni kena buat perbincangan di kalangan depa. Okey. Di kalangan depa, kalangan mereka untuk membentukkan kumpulan. Okey. Dan seterusnya jadi sebagai tenaga pengajar atau guru atau sebagainya dia kena buat jadual. Jadi jadual ni kena isi dalam kotak nilah. Apa perbulat? A B C D atau 1 2 macam kita buat resepi. kan? Okay, resipi buat kuih ke buat kek kan? Mula-mula apa nak buat dulu? Ah. Takkan nak terus bakar kek kan? Tak. Mula-mula kita kena langkah demi langkah Langkah demi langkah kita step apa mula-mula nak buat dulu. Step demi step, demi step, demi step. Okay. eh. jadi cikgu-cikgu kena buatlah macam ni step dia. Apa ni apa dia apa dia kan? Ikut hariki dia. Apa yang dulu kita dulukan, apa yang kemudian kita kemudiankan. Okay, insyaallah. Okay. kemudian dia pembentuk kumpulan. kubulan. Okey, dia dalam bentuk kumpulan supaya murid boleh diuji. Sebab orang macam-macam cerita kan. Macam-macam yeah. apa nama? Orang kata uh, anugerah Allah Taala bagi pada dia. Jadi macam-masing -macam punya keupayaan. Jadi kita kena analisis analisis kan punya keupayaan. Okey, guna tugasan perlu dilakukan dalam menjadikan idea sehari individu, individu di mana dalam tempoh seminggu daripada tarikh mula. Kita berikan tempoh seminggu bagi idea. Dia akan jana idealah. Kita nak idea itu datang daripada murid-murid itu sendiri. Yeah. Okey, anak-anak, clear? Eh? Nampak boleh dengar cikgu cakap? Okey alhamdulillah. Ya. Okey. Sekiranya anda ada apa-apa soalan ya boleh, untuk cikgu go. anda boleh. boleh tanya ya. Ada tak apa-apa soalan untuk cikgu? Ada soalan, boleh, tak ada, so tak, ada so tak ada soalan rasanya masih baru lagi masih tak baru apa lagi kita ya, go through okey. Okey cikgu. Okay. Okay, kemudian daripada uh, hasil penilaian tu kita akan dapat maksimi tahap ke kemajuan murid. Daripada uh, idea yang sampai daripada kita daripada daripada mereka tu kepada kita kepada cikgu kita boleh tahu tahap mana mereka punya. A ke B ke C ke D. Itu yeah. grade. Tapi uh -huh. jangan downgrade. Uh -huh. Selalunya ada A, B, C. Ya. Yeah. Okey, ada yang excellent, ada uh -huh. yang sederhana, yang ada yang lemah. Tapi lemah ni bukan lemah apa. Yeah. Dia tak dapat cetusan idea. Uh -huh. Itu je. Okey. Ya. Yeah. Okey, seterusnya eh. kemudian ha, jadi sebenarnya membolehkan dengan banyak membentuk kumpulan. Kita bentuk kumpulan pada apa nama pencap, kita tengok hasil daripada jana penjanaan idea itu sendiri. Okay, jadi waktu kita nak letak kumpulan tu, ha, ni tips eh. Jangan letak yang pandai saja yang hebat jangan kita randomkan dia okey ha. kita randomkan dia jadi baru dah dapat idea tu lagi bercambah dengan baik kadang-kadang yeah. yang excellent ni tak semestinya dia tahu semua kadang, -kadang yeah. dia sebut a b c laju pun dia dia, dia tinggal k ah ha, okay? yang lemah dia akan sebut a b c d e ha, dia tahu sebab yeah. dia lemah okey ha, tak apa okay, kita teruskan lagi okey seterusnya ha, jadi kumpulan yang ideal 4 hingga 6 orang okey 4 hingga 6 orang okey satu kumpulan eh. ini ada berikut carta dia ada pengurus, ketua, pengurus teknikal, pengurus kewangan, jurutera struktur dan jurutera pengairan. Ini untuk rumah hijau saja. Jangan terbalik pula nanti kan. ini untuk rumah hijau saja. Okey, lagi, Okey, peranan ahli kumpulan. Okey, setiap kumpulan perlu mempunyai sebagai apa ketua untuk bertindak, eh. Jadi bila dia, dia pengurus akan beri laporan kepada tengah pengajar dalam sesi pembincangan. Di mana yang ini? ahli-ahli dia yang ini ketua dia pengurus yang ini dia akan bagi tahu pada tenaga pengajar ya. apa benda yang perlu dilakukan apa benda yang berlaku sebelum semasa dan apa yang akan berlaku selepas dia kena habaq dia kena bagi tahu pada cikgunya ataupun tenaga pengajar okey okey terus lagi okay, kemudian pengurus melantik yang bertanggungjawab setiap tugasan. Tadi kita dah tengok kan ada tugasan-tugasan dia kan. Ya, jurutera, -jurutera, -jurutera Jadi yang ini semua orang dia lah. Eh? Yang ceria-ceria tu dia lah kan. InsyaAllah. Ya. Okey. Kita teruskan lagi ini dia pengurus teknikal, mengurus bahagian teknikal dan pengurus kawangan apa uh, mengurus kawan projek waktu kemudian pengairan pencahayaan menyelidik pengairan dan pencahayaan okey seterusnya dirutur struktur menyelidik pembinaan rumah hijau okey okey kemudian walaupun bagaimanapun setiap ahli kumpulan okey merupakan mereka bentuk setiap ahli kumpulan mem memainkan peranan penting untuk ya. Yeah. mereka bentuk setiap uh -huh. ahli kumpulan sebab depa bertanggungjawab untuk buat rumah hijau kalau kata contoh urus kawangan, dia urus kawan itu cuma side saja. Yang yeah. penting bagi jadi rumah hijau. Waktu yeah. rumah hijau tu naik dalam 20%, 30%, 40%, yeah. Mm -hmm. itu kata sumbang saran idea tu. Yeah. Okey. Brainstorming dah dah dah, dah, berlangsung dah, dah, dah. Ini sumbang saran sikit-sikit sikit. sikit, sikit. Okey. Lama-lama jadi bukit. Okey. Okey, kita teruskan lagi. Okey, benar mesti masalah. Okey, kita pula mesti bagi arahan pada setiap ahli kumpulan, okey. Dia mesti bagi arahan untuk menyediakan buku nota. Buku log. Okey, yang ini kata buku log. Jadi buku log ni okey buku log agar depa dapat mencatatkan semua perbincangan projek dengan dengan gu, apa guru dia okey seterusnya dalam tempoh ni perlu diberi ahli, beri, uh, tugasan bagi memastikan empat proses yang bawah ni reka bentuk keperluan siapa dia kemudian batasan atau kekangan dan matlamat. yang itu kena ada okey tugasan tu untuk kena pasti empat proses ni ya okay, empat proses kena ada Uh, reka bentuk keperluan, siapa, batasan ataupun matlamat. Itu saja. Okay. Itu terus lagi. Ha, ini dia jadual dia kena buat. Ini eh, masalah dia. Yang tadi dah jana kan. Dah dapat 6 orang pulang ke 5 orang pulang kan. Dah, kita dah, dah jana. Yeah. Dan kita letak dalam jadual rumah hijau mudah alih, Itu satu. Yang kedua, siapa dia? Kita target tu. Ha. Siapa sasaran kita? Ya. Yeah. Kalau sekat orang ada berkebun, siapa sawit, bayar kaya-kaya, tak perlulah. Ini kita target orang dalam rumah, apa, ini, rumah bangsa atau, atau kondominium. Itu saja. Yeah. Tapi kalau rumah bawah pun, dia ditering dia juga kita kena berikan juga idea kepada dia. Okey. Spesifikasi yang tiada dalam standard, produk sedia ada, tiada ada sistem pengairan ataupun sukar untuk dialihkan. Yang ini kena ada juga, okey, batasan kekangan. Kadang-kadang kita nak alih rumah tu sempit. Okey. Ha, tak apa nanti cikgu akan tunjuk satu contoh di mana apa nama contoh model rumah yang mudah alih itu saja. Okey. Dan satu lagi matlamat dia rumah hijau ni mempunyai pengairan dan pencahayaan. Jadi kalau duduk dalam bilik tak guna gak, dia mesti ada satu cahaya yang masuk. Sama ada dalam bentuk lampu, Ataupun cahaya daripada luar pun boleh. Okay. Ya. So, so ya apa yang cikgu nak tunjukkan kat sini adalah merupakan salah satu objektif lah sebab macam cikgu sebutkan tadi untuk apa-apa masalah ataupun untuk apa-apa projek pun kita kena ada objektif untuk yeah. projek tersebut cikgu. Eh, ya yeah, betul. So, Kerana kalau kita tak ada objektif tu ataupun kita tak ada masalah memang tak ada maknanya lah kita nak buat sesuatu projek eh, cikgu. Ya yeah, mana kalau yeah. mana halu tuju kita? Ha, ah yeah, ya betul. Ah ha, halu tuju kita kepada rumah uh, hijau kepada uh, penduduk yang mendiami rumah apa kondominium apartment dan rumah pangsalah ini dia. Ah ha, dan kalau saya nak ulas balik apa yang cikgu dah sebutkan tadi Maknanya untuk yang ini ia merupakan uh, pengurusan untuk suatu projek itu, di yeah. mana kalau boleh dia di antara empat hingga enam uh, orang pelajar dan mereka setiap setiap daripada mereka pun memang ada satu ketuanya dan yang lain pun mempunyai tanggungjawab dari segi kos, dari segi uh, struktur tetapi maklumat mereka adalah untuk memastikan bahawa projek tersebut boleh berjaya dan kena sentiasa ada uh, apa ni kena tengoklah sama ada apakah proses dia dan juga meng, uh, untuk mempunyai satu buku log untuk memastikan apa-apa perbincangan ataupun apa-apa masalah yang dihadapi itu dituliskan di dalam supaya boleh dirujuk semula pada masa yang akan datang. Baiklah cikgu sebelum kita teruskan lagi apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Yuana Cherif, ibu kepada Muhammad Is al Alhaib bin Azir. Harapan saya supaya dia dapat menjawab soalan SPM yang akan datang. Tingkatkan usaha agar mendapat keputusan yang cemerlang walaupun kita berada di musim COVID yang mencabar ini. Jangan tinggalkan solat sentiasa berdoa dan tawakal. InsyaAllah berjaya di dunia dan akhirat. Kembali semula ke sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Sean Steven dan Encik Guh Muhammad Nasir untuk mata pelajaran kita, Pengajian Kejuteraan Mekanikal. Baiklah, Encik Guh. Jom kita teruskan. Ya, Guh. Okey, kita bersambung semula. Itu kali ini, itu uh, untuk itu bahagian uh, B, itu B, itu pengumpulan maklumat. Jadi maklumat ni kita boleh dapat dari berbagai-bagai. Sekarang ni, yeah. kalau dulu zaman saya dulu, semua surat khabar atau majalah atau buku saja uh -huh. atau di perpustakaan. Yeah. Tapi sekarang dah berbagai. Jadi kalau tengok, pada apa internet. yang ini memang TikTok lah internet. Eh? Ada WiFi sebagainya. Yang kedua itu perpustakaan. So, sekarang pun dah ada digital library. Okay. Yeah. Jadi kita boleh dapat maklumat itu. Kemudian uh, uh, pameran produk, kita pergi melawat produk, pameran di mana produk-produk yang sedia ada itu kita boleh dapat idea situ. Dan kita dapat brosur ataupun flyer atau sebagainya. Ha, itu. Okay. Yang seterusnya, lautan industri. Okay. Ah. industri, lautan industri. Kita pergi lautan industri, kita nampak apa yang berlaku di dalam tu. But, sebab tu bila keempat-empat ni kan kalau kita pergi laut apa pergi mesti ada buku log yang cikgu sembang tadi mula-mula kan cikgu beritahu kan mesti ada tulis apa kita tepat tarikh bila apa bila di mana semua ada dalam tu okey ya yeah. okey anak-anak eh okey terus lagi kemudian selain pada itu okey kena jumpa pakar Ha, kalau pakai pokok pisang, jumpa pokok pisang. Tapi ha. orang tak tanam pokok pisang dalam greenhouse, dalam rumah. Tak. tak dia cuma tanam sayur-sayuran saja. Yeah. Okay. okay. yang Jangan buat pula pokok pisang. Ada juga tanam pokok pisang bonsai itu. Oh, Tapi tak lah. boleh hasil. Itu saja. Nak bungkus nasi oh. lemak pun tak boleh. Yalah. Ha, daun dia. Okay, kita terus lagi. Eh. Ha, ini contoh-contoh uh, produk rumah uh, rumah hijau. Okay. Dalam buku kita tengok ada yang jenis yang ini. Okay. Yang ini biasa kita jumpa. Kemudian yang ini pun ada. Okay, yang ini pun jenis sebenarnya yang ni kan kita boleh modify ah ni. Ha. Kan ada wardrobe plastik kan? Ada apa saya? Yang almari plastik lama ah, tu Ah yeah, ya yeah, ya kan. kan? Ha -ha. Orang buang kerangka, jangan buang. Saya tak buang ha. kerangka tu. Ha -ha. Saya ambil balik kerangka tu. Ya. Ha -ha. Lepas tu sampul dengan dengan apa? Dengan plastik plastik balut buku ni. Yeah. Ya. Ataupun ambil plastik wrap. Kita wrap saja dia keliling ni yang kita, yang kita gunakan untuk balut bungkusan tu ego. Ah uh, balut bungkusan tu kita wrap ah. saja sini. Oh. Rangka tu dah ada kan? Rangka yeah. yang uh, almari plastik tu kan? Yeah, betul. Sama ada rangka plastik atau rangka aluminium itu sebagainya. Yeah. Ambil balik yang tu jangan buang. Ah. Yang rosak luar saja. Yeah. Ha, jadi ambil kita dia. Rap, rap, kan yeah. dia. Wrap wrap kan? Ya. Direct lepas tu kita tebuklah pintu dia. Ah boleh jadi rumah hijau. Ya. Yeah. Dah safe cost kan? Ah. Itu nama dia 3R. 3, 3R kan? Ah reduce recycle reuse, kita guna balik. Itu konsep dia. Ya. Okay, kalau di negeri Belanda, benda ni memang tip-top. Yeah, ha, cuma kita saja, masih sikap kita dengan apa uh, environment kita kurang sikit. Jadi kalau benda ni kita boleh recycle, recycle insyaAllah boleh. Boleh ya. Okay? InsyaAllah, okay? Kita tak ada masalah. Okay, kemudian, yang ni produk sesuai dari segi, uh, segi saiz. Tetapi perlu pencahayaan. Okay? Kemudian pengairan secara manual. Kita kena tuang sebagainya. Dan yeah. makanya produk sini mudah untuk dialihkan kerana mempunyai roda. Kita boleh tolak keluar, tolak masuk. Ha, mana kalau kondominium kan, dia akan tolak pada balkoni dan masuk balik waktu, waktu malam. Itu saja. Okay. Yeah. Okay, terus lagi. Ha, ini tanaman yang sesuai. Lah. Okay, tanaman yang sesuai. Pertama, iaitu pudina. Sesuai saja kita tanam ni. Kalau pudina ni kita guna untuk buat apa? Laksa cus je. Oh yeah. ha, ya kan kita potong halus kan. Itu menyebabkan uh. rasa laksa sedap ya. Oh, cinta -cinta Sebab cinta -cinta saya seorang kawan baik saya. Juga. Dia ah, yeah. kalau jumpa laksa buang periuk tu cerita. Ah. <laughs> buang periuk mesti okey. Lawak aje aja. Okey okey. Ah dia tengah tengok dalam tangan saya asap marah <laughs> insyaallah. Okey sudah gig okay. pegaga. Sebenarnya pegaga ni bagus sebenarnya eh. Kalau yeah. pandai buat pegaga ni dia boleh jadi air aing air, air pegaga. Ah. Jangan lupa pula dia, dia boleh jadi kita apa? -apa? Jepun uh, buat apa, uh, yang apa, sushi. apa? apa sayuran dia semua digoreng. Satu Ah pun. Yeah. Ha, jadi pun boleh buat yang ini. Oh Buna. boleh? Ya? Boleh. Eh, pegaga. Tapi pegaga ni okey untuk makluman pegaga ni kalau di tanah rata, di tanah bau tanah palma, daunnya kecil je eh. ah. Kalau di kemarau highland, daunnya besar. Ah. Sebab dia sejuk dengan panas. Okey. Itu beza dia. Okey, mm. terus lagi eh. Yeah. Okey, terus lagi. Ini eh, pula cekur. Selalu cekur ni orang tersilap. Cekur dengan kunyit selalu orang tersilap. Saya pun tak tahu. Yeah. Eh, tapi bila saya rujuk dengan isteri saya memang dia eh, apa pakar her, herba kan eh? yeah. dia tahu dia tentang ni cekur ni kunyit dan begitu. Ha, jadi kita kena sebab tu kita rujuk pada pakar yang tadi kan. Ah ada lima uh, uh, pengumpulan maklumat kan. Rujuk pakar jangan silap yeah. tanam. Macam dulu ada satu ulam raja. Hmm. Silap tanam ulam raja tertanam benda lain. Tahun sama. Oh, ha ingat ulam raja tu ada satu macam dia klon dia. Ah ha, jangan silap ulam raja okey. Okey okay. terus lagi. Okey ini uh, tadi okey selalu lagi yang ini mengenai masalah, eh semasalah guna uh, masalah tulang, uh, teknik tulang ikan uh, tiada masa tiada tanah penggunaan bahan kimia saiz rumah hijau yang lebih besar dan permintaan meningkat ini teknik tulang ikan kita gunakan dia eh yeah. okay. yang ini kita akan kupas lagi masa akan datang insyaallah eh satu lagi yang ini dia peta minda ah ha, peta minda ah peta minda ni paling saya suka sebab apa kita tak rumah hijau sebab diperlukan ni dia, dia kos sara semua ni tadi objektif tadi kita tepat ni dengan masalah kemudian kita tunggu bawah spesifikasi dia tadi kita dah bincang tadi mula-mula tadi kan. ya yeah. terima kasih kemudian seterusnya apa diperlukan sistem pengairan dan sistem pencahayaan Ini pentingnya yang pertindah yeah. ya oh, kan. untuk kembangkan idea lah aku ya yeah, pertindah saya saja duduk saja kita boleh tolak naik tolak naik okey kemudian diperlukan oleh siapa penghuni kita dah, kita dah sembang tadi benda ni ya kalau kita tak Simon tadi, kita buat peta, uh, peta minda pun dah cukup. Lah. Orang akan faham apa keperluan dia. Kemudian, dah ada spesifikasi, perlu ada roda untuk kita uh, uh, tolak uh, untuk kanan kita ke kanan ke kiri dan sebagainya. Okey, seluruh segi. Kemudian, yang ini dia, rumusan dia. Kenapa kita perlukan rumah hijau? Ha, dia merupakan keperluan bagi penduduk yang tinggal di rumah pangsa. Ini dia, rumah hijau dia. Okey, seluruh segi. Kemudian, dapat satu projek iaitu kita belajar lah macam mana nak menanam sebagainya, okay? yeah. dan sebagainya okey dan seterusnya okey saiz rumah hijau ni dekat dengan sistem pengairan ada yang guna gunakan jenis sprinkler ada jenis kan semburan biasa itu je dua yeah. eh ada aquaponik hidroponik dan guna tanah okey okey anak-anak boleh eh boleh follow ah ha? okey alhamdulillah okey boleh cikgu alhamdulillah okey bila kita dah buat semua dah dah ada dah ready semua kita punya resipi-resipi kena ada jadual itu step by step ya yeah. step by step macam kita dululah. Ha. Mula-mula kita menyerap kan. Lepas yeah. tu kita uh, duduk kan. Lepas tu kita merangkak lepas lah gerak tu kita jalan. Ini dia jadual catatan. Oh. Uh, ya. Yeah. Sebab oh. tu anak-anak kita ada catatan bayi sebagainya buat catatan. Apa dia uh, masa dia naik naik sebab tu dia max pandai. Dia buat uh, graf dia tu catatan. Jadi orang pakat beli susu dia, cerita dia. Oh, itu. ke? Yes. Oh, sekarang saya berapa saya? Cat tegas ni lah. Punca <laughs> carta tegas lah. Okay. Ha. Ah. susu tu. Sebab saya tengok di, di tin yang lama-lama, yeah. ada carta tegas ni apa dia, apa, apa dia. Okay. Sebab saya suka menghati itu je, insyaAllah. Okay. Yeah. Kemudian, pengurus perlu menyediakan carta harian untuk apa setiap uh, tugas yang diberikan kepada kumpulan selain dari cat keseluruhan projek. Okay. Yang ini carta gun dia. Okay, carta gun dia. Ada aktiviti, pembentangan sebagainya, pembentukan ini dalam jadual 4.5. Okay. Ini cikgu uh, besarkan lagi kemudian proses kena pasti proses reka bentuk okey terus lagi yang ini minggu eh minggu 1 2 3 4 5 sampai minggu 14 jangan banyak sangat yeah. kalau buat sampai ke 2 tahun bukan rumah hijau dah <laughs> okey scc dia dia yeah. okey okey terus lagi okey yang ini terus lagi sama macam carta cikgu go through okey yang ini, anggaran kos bila anggaran kos kena ada buat apa benda pun mesti ada kekangan keuangan. kena kos di mana pengurus orang perlu, perlu menyemak. Yang ini kena semak anggaran kos. Kadang-kadang terlebih bajet ataupun over. Kadang-kadang pun uh, kurang apa mana bajet itu melebihi. Okey. Maksud, maksud saya, harga tu RM5 kos. Tiba-tiba kita dapat buat RM4. Dah cukup bagus. Kan? Yeah. Harga RM5, tiba-tiba buat sampai RM7. ah ha, itu dah kurang bagus. okey Ada give and take. Kemudian, okay, belanjawan ini untuk membeli bahan perlu disediakan oleh pengurus yang tadi itu dia kena tahu apa nak pergi, apa, apa yang nak perlu beli, apa yang tidak perlu. Kadang ya benda yang kita beli keperluan tu boleh digunakan masa akan datang insya-Allah, okay. okay, kemudian kita tengok pada uh, jadual 4.0 platform ni. Okey, ni kos tetap dengan kos tidak tetap. Okey. Yang ni kena ambil kira betul. Buka mata tengok apa cik nak cakap. Kalau kos tetap, sewa peralatan. Sewa tetap. Kalau dia kata sebulan 100, 100 lah. Huh. Yeah. Uh, bangunan, sewa sebulan 3,000. 3,000 lah kan. Kemudian pembelian mesin bangunan. Itu tetap. Dia tak ada. Dia tak ada. Dia bagi langsam-langsam. Tapi kos yang tidak tetap berubah, bahan mentah. Contohnya tanah berubah. Ada apa kejap kata sekilo tanah bakar tu kan. RM3, hmm. RM4 dia berubah. Ini namanya kos, kos tidak, kos tidak tetap ataupun kos berubah. Okay. Kemudian elektrik. Takrif elektrik pun berubah-ubah dengan air. air. Ya, yeah, betul. Okey, Kemudian upah tenaga kerja. Okay. Bila upah tenaga kerja, ada yang ada yang kata upah mahal dan upah rendah. Okey, Dan seluruh lagi, Ha, yang ini dia. Yang saya tadi, jadual empat pembunuh anggaran kos projek. Kita senaraikanlah. Apa benda kita beli, kecil, besar, kecil, besar, kita semua kita senaraikan di sini. Apa juga kita senaraikan. Okay? Ha, yang ini cikgu go through lagi. Um, minyak, minyak, ringan itu semua dalam jadual empat poin enam. Eh. Okey, misi. Okey. Ah ini pengawalan dan uh, pemantauan projek, maka kita kena kawal merujuk pada tindakan yang diambil oleh ketua kumpulan, kena kawal, kena ada. Okey. Kemudian sebagai pengurus projek ni, eh untuk memastikan projek mencapai kemajuan kadang-kadang tak kawal dia terbabas. Ha, contoh contohnya bila kita nak buat jalan, kalau tak ada kawalan tu dia jalan berubang sana sini. Ya betul. Okey, contoh satu lagi bila menanam pokok. Kadang silap tanam dia dia punya apa nama? tak ada kawalan tu, dia punya jarak tu ber, ber, apa nama tak sama. Contoh kelapa sawit, you tengok kan nampak sama kan? Sebab tu ada kawalan dengan pemantauan. Itu ya. je. Dan kerja tu bukan sikit duit, banyak duit kita pakai. Lama nak, nak nak sewa apa backhoe dan sebagainya. Sebab apa tu? Dia kata, pengawalan pengawalan, sorry. Dan pemantauan projek. Okey. jadi kalau kita tengok pengawalan dan pemantauan ni kena ada. Kena ada orang pi tunggu ataupun kena ada orang pi supervisor. Okey. Kemudian pengawalan projek ni, okey, yang cikgu gariskan perlu diikuti dengan pemantauan supaya tiada pembaziran sumber sama ada dari segi tenaga kerja dok saja tapi kerja tak siap. Anu cerita dia. Okey, kemudian masa terbuang, okey, kemudian bahan mentah hilang tak ke mana? Ha, itu kena ada kawalan. Itu cerita dia. Eh? Ya. Yeah. Dia sebut je pengawalan, ni benda ni kena ada. Tenaga kerja, masa dan bahan mentah. Yang itu kena perlu ada dalam itu. Okey, kita teruskan lagi. Eh? yang ini dia. Apa yang kita cari kawalan. Eh, eh sorry. sorry. Yang ini. Okey, yang ni pengurus bertanggungjawab. Dia kawal semua. Eh? Pengurus bertanggungjawab. Apa yang perlu dia, dia kawal yang ini. Yang ini semua ni ni simbol simbol-simbol. Eh? apa perlu dikawal. Okey, menjadualkan aktiviti harian bagi mengawal dan memantau aliran kerja projek ini. Okey, kemudian jadual 4.7 yang diberikan kepada setiap ahli, kemudian bertanggungjawab pada tugasan tersebut. Dia kena bertanggungjawab. Dah ada senarai tugas, dia kena bertanggungjawab. Okey, seterusnya lagi. Okey, yang ini contoh dia. Anda ada contoh pengawalan, okey. Yang pertama mengadakan mesyuarat mingguan untuk segi kawalan. Mesyuarat mingguan ni kena buat Kadang-kadang kita lepas saja pun tak guna kan. Dia tak tahu apa benda. Dia datang buat laporan kepada kita. Sebab tu buku log kena ada. Okay, buku log perlu ada. Eh? Ya, cikgu. Okey, kemudian yang seterusnya, mengumpul maklumat daripada, daripada laporan kemajuan. Buku log tu dengan kerja dia. Dia kena ada benda dua benda tu. Okey, seterusnya lagi. kemudian mengadakan pembentangan projek. Sambil-sambil itu dalam 10%, 20%, 30%, 40% dia kena bentang pada tenaga pengajar ataupun bos besar dia lah apa benda aku dah buat a b c sampai dah siap semua tu ah ini kata supervisor kena ada sini eh yang ini kena ada yang ini kena tahu kadang-kadang bila benda ni kita tak buat ni yang ni tak buat ni tak buat maka akan berlaku pembaziran yang tadi tu ah. segi masa dan kewangan itu ya, kena betul. ingat okay. yang Nanti kos pula akan meningkat pula yes kos meningkat ya. kan masa buat bajet tu dia kata 100 tapi bila dah terbuang ni ter terbuang terbuang lepas saja 14 minggu tu bajet akan berlangsung lainlah. Kita kena buat bajet lain. Yeah. Jadi untuk menyukat ni sebab tu apa kita kena buat kaedah pengawalan ni. Ini salah salah contoh kaedah pengawalan. Tak Okey. Okey, kemudian segi perundingan dekat di utama sesi perundingan okey yang ini kena kerap buat. Okey, terutama bila projek memberi tarikh tamat. Waktu kadang-kadang kita tengok projek-projek besar kan atau projek ni bila kadang overdue, habis dia. Dia kena bayar. Berapa masa dia ni. Okay? Eh? Ya, Abang. betul. Ego. Baiklah okay. Cikgu saya memang nampak daripada apa yang Cikgu dah bentangkan tadi memang sangat-sangat penting untuk uh, pengawalan dan juga pemantauan sebuah uh, projek tersebut Cikgu dari segi kos, dari segi masa dan juga uh, pemantauan tu sangat-sangat penting untuk memastikan bahawa projek kita tu berjaya lah dan, uh, dan untuk hari ini adalah projek untuk menghasilkan satu uh, reka bentuk untuk rumah hijau. Baiklah Cikgu sebelum kita teruskan lagi uh, kita berehat seketika dan kembali semula ke sukses SPM 2021. Alhamdulillah. Detektif TV KPM Detektif TV KPM Detektif TV KPM Salam sejahtera, saya mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon SPM 2021 termasuklah anak saya. Semoga usaha gigih di sepanjang pembelajaran secara PDPR dan bersemuka membuahkan kejayaan kepada semua calon SPM 2021. Selamat maju jaya. Kembali semula ke sukses SPM 2021 bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu Muhammad Nasir untuk mata pelajaran pengajian kejuteraan mekanikal. Topiknya adalah reka bentuk kejuteraan. Okey, Cikgu. Kita teruskan lagi, Cikgu. Okey, terima kasih. Sean. Eh, jadi kita sambung lagi iaitu tentang yang tadi kita dah buat tadi kita reverse sikit kan iaitu antara contoh-contoh pengawalan yang kita buat. Okey. Pertama adalah laporan kewangan tadi kita dah bagi tahu tadi setiap Jumaat kita buat laporan kewangan dan kemudian melaporkan belanjawan dengan tepatlah berapa yang kita beli eh. Kemudian seterusnya laporan teknikal keseluruhan. Okey itu pembentangan tadi setiap Rabu atau Jumaat laporan daripada buku ah ne, buku nota-nota reka bentuk tadi buku log yeah. itu. Itu kena ada pandai daripada mula sampai habis kena ada benda ni okey kemudian laporan setiap imi, uh, setiap tugasan, setiap ini setuju sistem pengairan pencahayaan pereka bentuk hijau rumah hijau analisis lukisan dan fototek kena ada ya yeah. ha, itu kena perlu ada benda tu okey untuk anak-anak ni yang akan datang yang tu perlu ada sebab yang tu kalau ikut dalam uh, orang kata untuk dalam tugasan yang tu membawa uh, orang kata markah yang banyak itu je ah okey yang ni memang tak marah saya sentuh sikitlah sebab success itu, ni eh, markah yang banyak Ya, yeah. ini adalah usaha kita. Ha, kita pergi tanya dan kita pergi soal soal siasat bukan polis <laughs> lah soal ramah lagi kan yeah, yeah. Ha, jadi usaha tu yang ni kita bagi markah ni cuma individu ni dia sistem tanya macam orang yang sistem pengairan tanya yang buat benang yeah. okey sistem penjayaan tanya yang orang yang apa penanam tebaka atau penanam apa yang ikan kering sebagainya kan cahaya mana dia pakai yeah. ha, kemudian yang mereka bentuk rumah termasuk dengan lukisan tanyalah kita atau tanyalah yang pereka rumah itu je dapat tahu terutama tukang-tukang kampung kan tak ada plan pun. Dalam kepala dia pun ada plan. Itu je. Ha, yang tu tanya orang macam ni. Itu kena tanya pakar. Eh? Okey, Terus lagi. Okey, yang ni. Yang ni kita akan berlangsung setiap hari lah. Eh, Cikgu-cikgu akan tanya. Dan laporan ni daripada nota mereka. bentuk. Itu kan. Okey. Jadi untuk uh, kali ni kita... Sekarang ini, lepas tu kita akan pada uji minda. Eh, anak-anak. Ha, Okey. okay, Baiklah, okay. sekarang kita ke segmen uji minda pula. So, bagi uh, kita yang ada dalam talian dan juga kepada mereka yang ada di rumah, uh, anda tolong sediakanlah uh, pen ke ke apa-apa. Dan uh, kepada mereka yang nak jawab nanti boleh angkat tangan ataupun jangan lupa untuk buka mic dan <coughs> oh maaf ya. Uh, cakap dekat sikit dengan mikrofon anda ya. Okey silakan Yu. Okey. Okey okey. Nyatakan seringkas penyataan yang dikeluarkan oleh Stanley Ipone e berkaitan dengan perusahaan projek. Okey, siapa yang boleh jawab ni? Okey, buka mic. Okey. Uh, jawapannya ianya merupakan proses membimbing sesuatu projek daripada permulaannya berdasarkan kemajuan dan prestasi aktiviti yang terlibat dalam projek tersebut sehinggalah projek berakhir. Okey, alhamdulillah. Tahniah. Betul itu? Betul. Yang oh, betul. betul. Okey, okay, seterusnya. Terima kasih Chef Farisha. Tengok okey. nanti betul lah ni jawapannya. Okey. Okey, soalan, soalan kedua dulu. Terangkan aspek terlibat dalam urusan projek. Okey, siapa yang berdaya maju untuk jawab benda ni untuk soalan ni? Tak ada. Okey. Siapa oh, lagi okay. ke? <laughs> Ataupun kita tanya lah. Tengok siapa lagi yang yang, yang nak ah, jawab. Ni orang ni. okey. kita bagi peluang ha. kepada orang lain pula. Okey. Kalau tak ada, kalau betul-betul tak ada, baru kita bagi peluang balik kepada okay. Farisya ada lah. Ada tak dia antara anda yang nak cuba jawab? Ada yang cuba jawab? Oh, takut nak jawab. Okey, tak apalah Farisya. Silakan. Okey. Okay. okay antara aspek yang terlibat dalam pengurusan projek seperti perancangan penjadualan pemantauan dan semua kawalan langkah atau activity projek agar dapat mencapai objektif mengikut masa kos yang terlibat, kualiti dan spesifikasi yang telah ditentukan. Okey, alhamdulillah. Oh. Tahniah, lagi sekali. Okey, alhamdulillah. Tepat ah, betul sekali. Ah, terima kasih ah, okay. Farisha. Okey, soalan seterusnya iaitu kenapa perlunya berkebun di rumah? Ah, cikgu nak satu atau dua jawapanlah itu je. Satu ah. pun okeylah. Ah, Cikgu kali dia ni saya pilih boleh ke? Ah, boleh. Okey, saya pilih Syahid Akmal, cikgu. Okey, Syahid Akmal. Eh, ah okey. Eh tak apa Ego, saya nampak tadi tiba-tiba ada orang yang angkat tangan Ego. Okay, tak ha. apa Syai. kita simpan anda untuk soalan yang seterusnya. Saya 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 uh, bagi peluang kepada Idina, Idina Kistina. Tadi terangkat tangan sikit. Ha. Okay. Uh, jadi jawapan saya, cikgu minta dua, jadi saya bagi dua lah. Yang pertama, ha. Uh, perlunya untuk berkebun di rumah ni. Pertama sekali boleh kurangkan pengajaran harian kita. Sebab kita tahu sekarang ni pun semua benda dah uh, makin menik harga kan. Dan yang kedua, kita boleh dapatkan buah-buahan ataupun sayur-sayuran semua tu secara segar sebab kita sendiri tanam benda tu. Okey alhamdulillah. Tahniah lagi sekali, tahniah bagi cikgu kerana jawapan tu tepat. Okey. Ha, ini dia jawapan dia. Okey oh, ini lima jawapanlah. Ha, ah, Tapi 5. kita ambil dua saja. okay. Ah, kemudian soalan okay. nombor keempat. Okey terangkan bagaimana rumah hijau mudah alih dalam uh, dalam uh, dapat me, uh, uh, mudah alih rumah dapat membantu menyelesaikan masalah yang dinyatakan. Okey. Siapa yang ber, berpeluang untuk jawab benda ni? Okey, kali ini kita bagi peluang ah, a kepada Amalin. Ah, okey. Okey, yeah, silakan Amalin. Amalin. Ah, Okey. Um, rumah hijau muda alih ni dalam rumah dapat mengawal bekalan makanan dan juga mampu menjaga kesihatan melalui penanaman pelbagai sayur-sayuran organik yang berhasiat. Okey, bagus. Tahniah. Okay. betul Betullah. Alright, terima kasih Amalin. Okay. Okay. Seterusnya, soalan yang kelima. Okey. Okey, seterusnya siapa yang nak cuba jawab? Okey, siapa yang nak cuba jawab ini? Okey. Okey, itu dia. Sila. Is. Ah, okey, is. Okey, bilangan ahli kumpulan yang ideal adalah dalam 4 hingga 6 orang. Okey, bagus. 4 dan 5 orang. Yang itu kamu maknanya kamu perihat apa nama fokus pada slide tadi tu. Ya. Yeah. Okey. Okey. Okay, 4 atau 5 orang. Oh, okey, okay. tepat sekali. Okey, terangkan. Okey, soalan keenam. Terang aspek yang terlibat dalam perusahaan projek. Okey. Ah, uh, saya jawab. Ya? Okey. Idina Kisina, ya. Yeah. Okey, jadi uh, ada banyak um, uh, nak dapatkan cara maklumat yang yang ada boleh jadi dan dari, dari segi kita cari dalam internet ataupun ah uh, pustakaan dan pameran. Okey, alhamdulillah tepat, Tania. Okey, satu lagi ada satu ni. Dapatkan bantuan daripada mereka pakar dan bantuan eh. Yeah. Okey. Okey, soalan-soalan so, yang kedua terakhir. Okey, Namakan dua kaedah yang digunakan untuk uh, menganalisis uh, masalah. Dua kaedah atau dua teknik ataupun dua, dua cara lah. Ya, cikgu. Okey, siapa dia yang boleh jawab ni? betul. tu? Uh, Alif. Uh, Alif? Ya, Alif. Okay. Uh, dua kaedah tersebut ialah uh, peta minda dan uh, teknik tulaikan. Okey, tahniah. Alhamdulillah. Okey. Betulkah, betul Jadi, ah, betul. Teknik tu naik tu ah, okay, betul. Okey lah. Dan soalan terakhir. Okey, terangkan maksud kos tetap dan kos tidak tetap. Okey, okay, itu je ego. Saya, saya Ahmad dah angkat saya tangan dah Saya, lah saya baru je nak sebut nama dia. Okay. <laughs> Silakan ya. Yes. Okey. Baiklah. Kos tetap ialah kos yang merujuk kepada kos yang tidak dipengaruhi oleh penurunan dan peningkatan jumlah unit yang dihasilkan atau dijual dalam masa yang singkat. Maksudnya, kos ini tidak bergantung kepada aktiviti perniagaan melainkan jangka masa terlibat. Eh, kos tetap ini juga masih perlu ditanggung sekiranya produk itu dihasilkan ataupun tidak. Contoh kos tetap adalah seperti kos sewa peralatan dan bangunan, gaji pekerja dan cukai. Manakala kos tidak tetap pula dikenali sebagai kos berubah, kos berubah yang merujuk kepada kos yang berkaitan terus dengan produk dan produk dan per, perkhidmatan. Maksudnya, kos ini bergantung kepada jumlah unit yang akan disediakan. Hal ini kerana uh, jumlah kos bahan mentah dan perkhidmatan yang diperlukan bergantung kepada jumlah unit yang akan dihasilkan nanti. Contoh kos berubah adalah seperti bil elektrik dan bil air Uh, kos upah dan juga kos bahan mentah. Okey Tania so, wow. jawapan itu cukup panjang. Jawapan lebar. yang panjang ha. yang padat yang memang tepatlah saya Tepat. rasa ha. gitu. Ha. Tapi so, uh, tapi yang ini saya ringkasnya yang ini lah. Ha. okey. Boleh je lukis jawapan okay, tapi anak-anak kerana boleh dapat berjaya menjawab dengan baik untuk sesi kali ini insyaallah. Okay? Ya. Okay, memang okay. baguslah saya rasa semua kesemua murid kita yang ada antara... memang memberi perhatian yang sepenuhnya cikgu. Tetapi okay. sebelum kita bahas, Ego... saya nak tanya dari tadi tu ada kotak di atas meja ada apa dekat dalam sana Ego? Ha. yang ini uh, macam seperti saya kata saya guna konsep 3S. 3S. Ah. Ha. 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 Dia punya tag lain saya selawat, salam dan senyum. Ah. Ha. Tapi 3S ha, selak sikit-sikit atau selak semua sekali. Ah, ha. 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 okay. Itu saya gunakan dalam kelas. Lah. Yeah. Okay, jadi sekarang saya nak 3S yang pertama. S eh, 3S yang kedua lah. Selak semua sekali. Ah. Ha. Okay, jadi cikgu akan tunjukkan apa yang cikgu bawa hari ini. Okay. Jadi inilah salah satu. Teng -teng. Ah yang ni konsep rumah hijau. Oh. Okey, rumah hijau yang uh, cikgu buat pada model, okey. Ah tak apa, cikgu tarik siap keluar dia punya pintu tu. Oh dia Adik. punya bahagian tepi juga ah, ada. Bahagian tepilah bagi nampak bahawa rumah hijau ni ada, okey. Ah ni konsep rumah hijau. Oh yang ni Oh, yang ni cikgu buat sendiri aku. Ah ini untuk uh, menunjukkan uh, konsep rumah hijau ni aku. Ah ayo. binaan ni saya buat, ya. Yeah. Okey. Binaan ni saya buatlah. Tapi yang kala-kala ni anak saya buat. Ha, ha, ha. <laughs> saya minta tak dia. Ha. Ha. sebab oh, ada dua okay. anak yang memang terlibat dengan arkitektur. Seorang lagi dengan, dengan, seni halus. Oh, memang bagus ha. okay. lah. Okay. Jadi inilah rumah hijau. Okay. okay. Terima kasih cikgu lagi sekali atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini. Ya, cikgu Muhammad Nasir dan juga kepada semua kita yang ada dalam talian. Dan kepada mereka yang ada di rumah. Harap program ini dapat memberi manfaat kepada anda semua. Dan kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya di Sukses SPM 2021. Jumpa lagi. Bye.